Terima kasih kerana menonton video resipi ini. Kalau anda suka resipi ini, klik the like button, share video ini kepada kawan-kawan anda, subscribe untuk channel saya dan klik the notification bell untuk dapat video seterusnya, dan saya akan jumpa anda next time. Bye-bye. Salam sejahtera. Hari ini untuk multiple warna kitchen, saya ingin sediakan cauliflower goreng dengan ubi kentang goreng. Bahan-bahannya, saya rendamkan cauliflower dalam air panas. Saya telah keluarkan ubi kentang. Sebiji telur. Tepung corn flour atau tepung jagung. Dan tepung beras. Telur dipukul dahulu. Campur sedikit garam. Tepung jagung 1 sudu besar. Kira 1.5 sudu besar. Tepung beras 1 sudu besar. Tambahkan Kashmir chili powder. Yang ini akan bagi warna dan spicesnya. Ada pedas sedikit. Okey, tambahkan chili Kashmir ni. Dia akan beri warna merah kemerahan. Tambahkan air sedikit demi sedikit dan gaulkan. Okay, sekarang saya akan campurkan telur dalam adunan tepung yang saya telah buat. Adunannya, tepung boleh melekat di sudu. Setakat itu kamu gaulkan dengan air. Campurkan telur yang dipukul. Bila goreng, tepung ni akan jadikan benda yang kita goreng rangup. Kalau terlalu cair, kamu boleh tambahkan tepung jagung. Okay, bila tambahkan telur, adunan akan cair. Sekarang saya akan tambahkan sedikit tepung jagung. Sukatan ikut masing-masing. Dalam adunan campuran telur dengan tepung, kita tambahkan garam. Kamu boleh sediakan, kalau tepung beras 3 sudu, 2 sudu tepung jagung. Okey, gaulkan. Okey. Okey, adunan tepung saya telah melekat, telah selaput cauliflower. Okay, minyak dah didih. Tips untuk goreng, kita kena letak garam, tambah garam dalam minyak supaya benda yang kita goreng takkan melekat. Okay, celupkan cauliflower dalam tepung. Okay, tepung dah melekat, dah selaput putih.
Okey, telah goreng, kita boleh keluarkan dari periuk ini. Cauliflower telah digoreng, angkatkan dari kuali, letak seperti ini supaya saki-baki minyak di cauliflower akan keluar. Okay, biarkan supaya minyak keluar daripada benda yang kita goreng. Cauliflower goreng telah siap. Saya cuba makan sedikit. Tengok kerangupannya. Sedap dan rangup. Bila cuba video ni, resipi ni, kalau suka, like, share, subscribe. Terima kasih ya. Kentang dimasukkan dalam tepung yang kita telah sediakan untuk goreng cauliflower. Ini bagi tepung yang tinggal. Saya masukkan kentang. Raulkan supaya tepung itu kena dalam kentang yang kita telah potong. Kita boleh gunakan tangan ataupun garpu untuk masukkan dalam kuali. Kuali telah panas. Telah digoreng, kentang dah siap. Kita biarkan minyak keluar daripada gorengan ini. Inilah kentang yang telah digoreng. Lihat kerangupannya. Rangup. Sila cuba resipi ini di rumah. Kalau suka, komen, like, share dan subscribe. Terima kasih. பார்த்ததுக்கு நன்றி. அப்படி உங்களுக்கு இந்த வீடியோ பிடிச்சிருந்தா லைக் பட்டனை அமுத்துங்க, ஷேர் பண்ணுங்க உங்க ஃப்ரெண்ட்ஸ்க்கும் ஃபேமிலிக்கும், நோட்டிபிகேஷன் பெல்ல அமுக்குங்க. அப்பதான் நான் எப்பெல்லாம் வீடியோ போடுறேனோ அது உங்களுக்கு உடனே வரும். மறக்காம சப்ஸ்கிரைப் பண்ணிருங்க. நன்றி.